Wajab. Orangnya Ini kenapa? adalah Tera. Tera, halo, aku Tera, la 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 la. Tuh Tera nih. Shoo. Tar. Shoo. Kamera deket tuh, tar. Gua zoom. Anjir, serem banget. Tuh pantatnya Tera. Dah. Lo. My name is no. My sign is no. My number is no. You need to let it go. You need to let